Kenapa dalam Al-Quran diberikan kisah-kisah rasul-rasul terdahulu, nabi-nabi terdahulu, orang-orang terdahulu. Ha, ini nak bagi tahu kita bahawa dengan mempelajari kisah orang-orang dahulu kita diajar untuk berfikir. Mari kita tengok surah Hud ayat 120 yang bermaksud dan semua kisah dari rasul-rasul kami, okey. Kami kisahkan kepadamu Allah kisah-kisah yang dengannya kamu teguhkan hatimu. Maknanya kita belajar dari kisah itu untuk kita merasa kita dapat kekuatan. Kita dapat kekuatan. Itu surah Hud. Kalau kita ambil surah Yusuf. Tak maaf banyak. Surah Yusuf ayat 111. Ayat 3. Tak 111. Okay. Allah pesan juga pada kita. Kenapa kena belajar dari pengalaman orang lain. Kenapa kena belajar dari kisah orang lain. Nabi sangat banyak belajar dari kisah-kisah orang-orang sebelumnya, okey. Kalau surah surah Yusuf ayat 111 bermaksud sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai akal. Okey, sebab itu kita katakan nabi diajar dengan sejarah. Sejarah orang ini, sejarah orang ini, sejarah orang ini walaupun tidak terjadi pada Rasulullah tapi untuk melegakan untuk meringankan tekanan-tekanan stres-stres bimbang-bimbang yang dialami oleh Rasulullah. Maka kalau dia Allah bagi untuk Rasulullah bermakna Allah bagi juga untuk ki untuk kita sebab itu untuk cinta Rasulullah, untuk rindu Rasulullah, untuk mempelajari karakter Rasulullah. Kita harus belajar banyak tentang kisah-kisah sahabat. Apa sebab? Kerana Interaksi Rasulullah dengan sahabat Mengajar kita apa karakter-karakter Yang sangat hebat yang dimiliki oleh Rasulullah okay, Selain daripada sangat mencintai Sangat membimbing Pandu, bimbing, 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 bimbing Tak ada hukum punya Kita hukum je banyak Rasulullah bimbing bimbing bimbing. Ya Allah orang berzina di bulan puasa saja ya Allah. Ya Rasulullah aku berzina, kamu kena puasa dua bulan. Sebulan je tak lepas ya Rasulullah. Kamu kena bagi mak makan uh, hamba. Macam mana nak bagi makan hamba? Aku, aku saya pun tak makan orang paling miskin di kampung saya. Nampak tak? Ah, disuruh suruh puasa, puasa wajib saja pun masalah, macam mana lagi nak puasa lebih daripada puasa wajib. Macam mana Rasulullah oh padahalnya dah tentu dosa dah. Dah tentu dosa. Tapi Nabi tidak terus menghukum. Nabi kata apa? Okey. Maknanya akhirnya setelah suruh buat ini tak boleh, sini buat ini tak boleh. Okey, nak bagi makan orang tak boleh, nak puasa dua bulan tak boleh. Okey. Sedekah tak pun tak boleh. Maka akhirnya Nabi kata apa? Okey, kamu tunggu sekejap. Nabi ambil seuncang kurma. Okey, uncang kurma dibagi kepada kepada sahabat tadi kemudian apa pada sahabat tadi tolong sedekahkan kepada siapa-siapa yang jiran-jiran uh, kamu orang-orang yang susah dia kata apa yang paling susah di kampung saya ialah saya bayang dia boleh lawan apa yang apa yang apa yang Rasulullah cakap uh, kalau begitu kamu ambillah untuk keluarga kamu Nabi tak ada kesuruh hukum gedegung-gedegung tak ada. Walaupun itu salah. Kerana dia membimbing -bim dulu. Bimbing, bimbing, bimbing. Bim -bim. Sama juga kata-kata sahabat badui yang kencing di masjid. Nabi tak empuk dia walaupun sahabat dah sing-sing lengan. Marah sangat. Kamu tak tahu ke masjid. Kenapa boleh kencing? Nabi kata tak apa. Kamu pergi cari macam mana cara nak bersih ini. Jangan usik dulu. Bagi dia habis kencingnya. Kerana kencing yang tak habis nanti dia berjejeje. Jadi panjang. Nabi kata bagi saya selesaikan dipujuk, dibimbing, cakap elok-elok. Ya kebar. Ah ha, ini karakter-karakter yang kita kata yang yang harus kita belajar setelah kita belajar hal-hal sahabat. Karena dalam hal-hal sahabat itu dalam perkembangan hidup sahabat itu kita nampak kehebatan, kekuatan, kebijaksanaan Rasulullah. Kalau wanita yang di, di, mengaku berzina saja Dah mengandung. Balik dulu. Kamu taubat dulu. Okey. Dia mengandung. Okey. Lahirkan anak tu dulu. Okey. Bila dah lahir datang pula. Jangan datang. Jangan uh, balik dulu. Susukan anak itu dua tahun dulu. Artinya dibuat berbagai cara untuk membantu. Mendidik dulu. Didik dulu. Sayang Allah dekat Allah. Sayang Allah dekat Allah. Okay. Nabi itu sangat mencintai. Siapa? Sahaja, siapa saja, siapa saja yang pangkat, yang tak pangkat, yang kecil, yang besar, yang hamba, yang abdi, yang miskin, yang buta, yang cacat, semua. Yang handsome tak handsome habis semua. Semua dicintai. Sebab itu tidak ada orang yang benci Rasulullah kecuali musuh. Okay? Kecuali orang-orang yang hati-hatinya macam Abu Jahal Abu Lahab. Yang lain, Ya Allah, sebab pun Abu Jahal Abu Lahab pun terpesona juga. Tetapi sebab ego, sebab sombong dirinya maka dia tidak menghargai apa yang Rasulullah buat. Maka sekali lagi mari kita tengok di sini kata tadi surah Yusuf sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai iqra akal berakal. Jadi maknanya untuk mengasah akal kita ini kita perlu banyak membaca kisah-kisah tokoh-tokoh terdahulu. Ini kekuatan yang nak dibangun. Jadi jangan serik untuk membaca kisah-kisah. Sebab itu dalam Al-Quran ada banyak kisah. Okey. Surah Al-Kahfi taj ada macam, macam dalam satu surah ada macam-macam kisah. Ha, untuk kita belajar, mula cerita itu cerita ini cerita. Macam-macam. Okey, ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Ketiga Surah Al-Araf, mak kita tengok Surah Al-Araf 176. Okay Surah Al-Araf 176 yang bermaksud maka ceritakanlah kepada mereka, ceritakanlah kepada mereka kisah-kisah itu agar mereka berfikir. Sebab itu mak ayah hari ini tak rapat dengan anak sebab tak ada modal nak cerita. Nenek-nenek opah-opah tak rapat dengan cucu kerana nenek sudah tidak ada sumber cerita. Kalau dulu kita kata mari di sini nenek cerita. Okey, sekarang ni nenek-nenek dah tak tahu nak cerita, dia tahu WhatsApp je. Ya? Ibu-ibu sudah tak sempat membaca cerita kerana nak mencari ijazah ataupun sijil untuk kerja. Bila dah dapat si dan bekerja, dia sibuk nak cari duit. Tak sempat nak baca cerita. Yang ada kisah-kisah WhatsApp yang akhirnya membengkakkan kepala dalam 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 Facebook, dalam Twitter, uh, yang Twitter yang yang kita kata akhirnya apa? Kita tak nampak bagaimana orang-orang bijak pandai mengurus diri mereka dalam menghadapi kehidupan. Okay, sebab itu kita jangan terus menghukum. Tanya dulu. Seorang lelaki mengaku dia berzina. Tapi Nabi kata, kamu ni gila ke? Tak, da? tak. Kamu ni mabuk ke? Tak, da? tak. Kamu ni tak siuman ke? Tak, Kamu ni... Ya Allah. Padahal orang tu dah ngaku dah. Tapi tak nak terima akuan tu. Kecuali disiasat, disiasat, disiasat. Bermaknanya dia tak terus menghukum. Ini kekuatan yang nak diangkat. Sampai ke akar umbi yang mengesahkan bahawa dia berzinah baru dihukum. Okay? Kalau tidak Nabi kata balik taubat sendiri. Balik-balik taubat. Balik taubat istighfar banyak-banyak. Contoh. Kerana dia tidak mau melihatkan apa yang kata ada pada agama itu sebagai zalim, kejam dan hukum dan hukum-hukum. Maka kita kata kehebatan Rasulullah ialah kemampuan mendidik. Kita hilang kemampuan ini. Ha, ini yang menyebabkan anak kita bercempera. Anak kita, anak remaja kita, anak sekolah kita, anak tadika tak boleh urus dah. Kerana mak di rumah sudah tidak ada ilmu mengurus yang benar-benar mampu mengubah sasiah anak-anak. Sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama membaca kisah-kisah silam untuk kita kongsikan pada anak cucu kita sekurang-kurangnya dalam kereta ke di mana ke masa berjalan ke sebelum tunggu makan ke dan sebagainya. Mesti ada sesi bercerita. Umi dulu masa anak kecil-kecil kalau ujung minggu kita buka kisah-kisah sikit-sikit tak mesti lekat dengan kepala anak-anak. Okey, supaya kita ada ruang untuk membekal apa yang dia patut buat. Okey. Terutamanya kisah-kisah sah